Yakini bahawasanya Allah SWT yang buat sesuatu, Allah SWT yang mendatangkan kita, Allah yang memisahkan kita. Dan Allah yang memisahkan kita, kita bertemu, Allah bertemukan kita, kita berpisah. Semuanya datang daripada Allah Subhanahu wa taala, ibu yang baik. Inilah meyakini. Dan keagungan Allah Subhanahu wa taala, kebesaran Allah Subhanahu wa taala, keesaan Allah Subhanahu wa taala, supaya kebesaran Allah itu wujud dalam hati setiap umat ini. Ibu yang mulia, iman ni perlu kita usahakan. Bukan setiap lelaki yang saja usaha atas iman, wanita-wanita juga perlu usaha atas iman. Kerana kita semua akan berdiri depan Allah SWT, mempertanggungjawabkan setiap apa yang telah kita buat di atas dunia ini, ibu yang mulia. Allahu Akbar. Kalau Allah beritahu kepada kita berhadapan dengan Allah SWT, apa yang kita akan jawab depan Allah SWT kerana perbuatan kita kat dunia ini, ibu yang mulia. Sebab itulah ibu yang mulia, inilah masa yang sangat berharga di sisi Allah SWT, ibu yang mulia. Kerana masa itu milik Allah, bukan milik kita. Kan? Masa itu milik Allah, bukan kita mau gunakan masa ikut kemauan kita, tapi kita kena guna masa untuk kemauan Allah SWT. Apabila kita gunakan masa itu untuk perkara kebaikan, mengingati Allah SWT, maka masa inilah sangat berharga di sisi Allah SWT. Tapi kalau masa itu kita gunakan untuk perkara-perkara yang melalaikan, tidak mengingati Allah Subhanahu wa taala, masa ini akan dipersoalkan depan Allah Subhanahu wa taala. Kerana masa itu amanah yang Allah Subhanahu wa taala berikan pada kita, ibu yang mulia. Kan? Apabila ini amanah, jadi menjadi tanggungjawab kita untuk gunakan masa itu sebaik mungkin. Besok Allah Subhanahu wa taala akan tanya di alam akhirat, di mana saya berikanmu masa, di mana kamu telah gunakan masa. Allahu Akbar. Dan itulah ibu yang mulia. Sebab itulah kan, inilah masa yang berharga di sisi Allah Subhanahu wa taala. Allahu Akbar. Kerana apa? Kerana Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa boleh memendekkan masa, Allah Subhanahu wa taala yang berkuasa boleh memanjangkan masa. Allahu Akbar. Ashabul Kahfi di dalam gua, masa itu dipendekkan oleh Allah. 1 hari dirasakan. Kan? 1 hari saja dirasakan. Besok dia kadang perut lapar nak pergi ke toko, ke kedai. Tapi bagi orang yang di luar masjid, di luar gunung bukit tadi, masa itu dia telah dipanjangkan oleh Allah SWT menjadi 309 tahun. Allahu Akbar. Sebab itulah ibu yang mulia, bila ibu-ibu menggunakan masa ini untuk agama Allah SWT, ibulah yang orang yang beruntung di kalangan orang yang beruntung. Allahu Akbar. Kan? Inilah ibu yang mulia. Sebab itulah ibu yang mulia, Nabi telah datang kepada umat ini untuk beritahu pada umat ini bahawasanya kejayaan manusia ini hanya dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Tapi ibu yang mulia, sedikit manusia saja yang tahu di mana Allah SWT letakkan kejayaan ini. Kan? Walhal Allah SWT berkali-kali beritahu, menetapkan bahawa kejayaan hanya dalam agama Allah Subhanahu wa taala. Ambil agama dalam kehidupan, dalam dunia yang sementara 60-70 tahun ini, Allah SWT akan memberi manfaat yang besar besok di alam akhirat yang kekal selama-lamanya. Ini ibu yang mulia. Dan setiap laki kena usaha atas iman, setiap wanita juga kena usaha atas iman. Meyakini Allah SWT saja pencipta, pemelihara. Dan Nabi SAW, ibu-ibu yang mulia, telah korban habis-habisan untuk agama Allah SWT. Siang, malam, pagi dan petang menangis depan Allah SWT atas umat ini. Tidak ada orang yang lebih cintai oleh Rasulullah, melainkan Rasulullah cinta kepada umat ini. Kan? Kepada kita ibu yang mulia. Kan? Sebab itulah ibu yang mulia, Nabi SAW telah korbankan seluruh kehidupan dia untuk agama Allah Subhanahu wa taala. Nabi SAW lorong ke lorong, pintu ke pintu. Kan? Kabilah ke kabilah, kemah ke kemah. Kan? Mengemis, merayu pada manusia supaya manusia ini dapat ucap kalimah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nascaya kamu akan berjaya, kata Rasulullah SAW. Kekuatan yang Nabi dapat ini, tuan-tuan yang mulia, adalah hasil di belakangnya isteri dia, Sayyidatina Khadijah Kubrah radhiyallahu anha. Dan Khadijah radhiyallahu anha lah ibu-ibu yang mulia yang beri dorongan kepada Nabi SAW, dan memberi kekuatan kepada Nabi SAW, ibu yang mulia. Dan kerana apa ibu-ibu yang mulia?
Ketika Nabi dalam keadaan kesusahan, Khadijah lah yang sentiasa menyenangkan Nabi SAW. Ketika Nabi dalam keadaan keresahan, kegelisahan, Khadijah radhiyallahu anha yang menggembirakan Nabi SAW, ibu yang mulia. Allahu Akbar. Ketika manusia tidak mau ambil agama, tidak mau ucap kalimah, Khadijah lah orang pertama yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala, beriman kepada Rasulullah SAW. Ketika manusia lain tidak memberi bantuan kepada Nabi, Khadijah radhiyallahu anha yang memberi bantuan kepada Nabi. Dan ketika orang lain tidak memberi harta dan untuk Nabi SAW, ibu yang mulia, tapi Khadijah orang yang telah habis-habisan korbankan hati untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala, ibu yang mulia. Ini pengorbanan satu orang wanita menjadikan agama telah tersebar seluruh dunia dan seluruh alam. 23 tahun Nabi SAW telah usahakan atas perkara ini. Agama telah tersebar seluruh dunia dan seluruh alam, ibu yang mulia. Kerana apa? Di belakang Nabi ada kekuatan isteri dia, yakni Khadijah radhiyallahu anha. Allahu Akbar. Dan ulama kata beritahu, ibu yang mulia, ketika itu Khadijah radhiyallahu anha, Allahu Akbar, orang yang paling hadapan membantu Nabi SAW dalam berusaha agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan seluruh harta, 3 suku harta Siti Khadijah di kota Mekah dah milik Khadijah radhiyallahu anha. Tapi semuanya telah habis dikorbankan untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala, untuk Nabi SAW, ibu yang mulia, sehingga kan akhir perjalanan hidup Khadijah radhiyallahu anha memakai baju 83 tampalan, ibu yang mulia. Satu tampalan telah dijahit dengan kulit. Allahu Akbar. Kerana apa? Kerana agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan untuk mengkampankan jasad Khadijah radhiyallahu anha pun tidak ada kain yang dapat untuk mengkampankan. Allah Subhanahu Wa Taala memahami perkara ini. Allah SWT telah kirim Jibril untuk membawa 5 kelengkapan pakaian untuk Nabi SAW, termasuk Khadijah radhiyallahu anha. Allahu Akbar. Satu ketika, ibu-ibu yang mulia, Nabi SAW telah pulang daripada kerja dakwah. Dan Nabi dalam keadaan keletihan. Ketika Nabi pulang, biasanya Khadijah radhiyallahu anha akan menyambut Nabi SAW. Tapi oleh kerana ketika itu Khadijah radhiyallahu anha telah sedang memangku putrinya Fatimah radhiyallahu anha untuk menyusu. Tapi bukan susuan yang keluar daripada tubuh Khadijah, tapi darah yang mengalir dalam tubuh Khadijah kerana kelaparan untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala, ibu yang mulia. Nabi memberi isyarat kepada Khadijah, wahai Khadijah, kamu duduk di situ saja. Allahu Akbar. Nabi SAW telah ambil Fatimah radhiyallahu anha untuk membaringkan di satu sudut tempat lain, tidur. Dan Nabi SAW telah datang kembali kepada Khadijah dan baring di atas riban Khadijah radhiyallahu anha. Kerana kepenatan, keletihan dalam maksud dakwah, kerana makian, cacian, sindiran, cebiran manusia ketika itu, Nabi pun telah tertidur di atas riban Khadijah radhiyallahu anha, ibu yang mulia. Khadijah radhiyallahu anha, isteri yang solehah, ibu yang telah mengusap wajah Nabi, membelai rambut Nabi SAW, ibu yang mulia. Tisisan air mata Khadijah telah jatuh di pipi Nabi SAW. Dan Nabi SAW terjaga, ibu yang mulia. Wahai Khadijah, isteriku, kenapa kamu menangis? Adakah kamu menyesal bersuamikan aku Muhammad SAW? Dulu kamu satu orang hartawan, dulu kamu satu orang jelitawan, anak bangsawan, hartawan, tapi seluruh harta kamu telah habis kerana bersuamikan Muhammad SAW. Adakah kamu menyesal? Khadijah radhiyallahu anha beritahu, wahai suamiku, ya Rasulullah, aku menangis bukan kerana aku telah kehabisan harta. Walaupun memang benar aku dulu satu orang hartawan, tapi kehartawanan aku telah kuserahkan kepada Allah dan Rasul. Aku dulu memang jelitawan, tapi kejelitawan ini pun yang aku telah serahkan pada Allah dan Rasul. Aku seorang hartawan, tapi hartawan aku, harta aku telah kuberikan kepada Allah dan Rasul. Wahai suamiku, wahai Rasulullah, sekarang harta aku dah tak ada lagi untuk bantu agama Allah Subhanahu Wa Taala. Jikalau aku mati ataupun aku wafat, meninggal, sedangkan usaha agama ini masih terus dijalankan, kau galilah kuburku, ambillah tulang belulang daripada kuburku,
Jikalau kamu menyeberang lautan tidak ada perahu ataupun tidak ada sampan, kamu gunakanlah tulang ini untuk menjadikan perahu dan sampan. Kalaulah lautan ini tidak ada jembatan, kau gunakanlah tulang belulangku untuk menjadikan jembatan untuk menyeberangi datangi manusia, untuk bawa manusia ini kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah ibu yang mulia, dan pengorbanan Khadijah radhiyallahu anha, dan Rasulullah SAW istri yang mulia, suami yang mulia. Khadijah radhiyallahu anha seorang istri yang mulia, berpelukan menangis, memikirkan tentang umat ini ibu yang mulia. Bagaimana umat hari ini dapat selamat daripada azab Allah SWT, masuk dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Ini pengorbanan, kesusah payahan Khadijah radhiyallahu anha di belakang Rasulullah SAW ibu yang mulia. Pengorbanan inilah ibu yang mulia menyebabkan hari ini manusia-manusia dapat hidayah Allah Subhanahu wa taala. Dengan pengorbanan Khadijah radhiyallahu anha hari ini cahaya hidayah kan terpancar seluruh dunia dan seluruh alam, memasuki rumah batu, rumah kayu ibu yang mulia. Berkat apa ibu yang mulia? Berkat pengorbanan Nabi dan pengorbanan Khadijah radhiyallahu anha untuk agama Allah Subhanahu wa taala ibu yang mulia. Inilah ibu yang mulia. Kalaulah hari ini kita tidak merasai pengorbanan mereka ibu yang mulia, dan apa yang kita akan jawab depan Allah apabila kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala? Apa yang kita akan jawab dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam di depan Nabi? Kalau kita jumpa Nabi sallallahu alaihi wasallam besok di alam akhirat, apa yang kita akan jawab depan sahabat-sahabat yang telah mengorbankan harta dan nyawa mereka untuk agama Allah SWT apabila kita berdiri depan sahabat-sahabat Nabi SAW? Apa yang kita jawab ibu-ibu yang mulia apabila ibu-ibu yang mulia jumpa sahabiah-sahabiah besok di alam akhirat? Kan? Apa yang kita nak jawab depan sahabiah-sahabiah telah mengorbankan suami mereka, anak mereka untuk agama Allah Subhanahu wa taala ibu yang mulia? Satu orang sahabiah ibu yang mulia, anak dia 4 orang telah terkorban syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Kan? Maka apabila diberitahu kan tentang kematian ini kepada satu orang sahabiah, kan, apa sahabiah ini beritahu ibu yang mulia? Inilah maksud aku melahirkan mereka. Inilah maksud aku menyusukan mereka. Allahu Akbar. Ini ibu yang mulia. Pengorbanan yang telah ditunjuk oleh Khadijah radhiyallahu untuk agama Allah Subhanahu wa taala ibu yang mulia. Sebab itulah ibu yang mulia, kan kita kena hidupkan agama Allah Subhanahu wa taala dalam setiap diri umat ini. Datangi umat ini ibu yang mulia, tidak kira lelaki ataupun wanita. Kan apabila pengorbanan dibuat ibu yang mulia, nah saya yakinlah bahawa rahmat Allah Subhanahu wa taala akan datang dalam kehidupan manusia ibu-ibu yang mulia. Kan itulah. Sebab itulah kita kena usaha perkara ini ibu yang mulia. Kan langkah pertama untuk kita bangunkan agama Allah SWT ibu yang mulia, kan kita kena hidupkan amalan rumah kita ibu yang mulia. Kan dengan 5 amal sekarang ini, kan supaya kita dapat hidupkan taklim di rumah tangga kita ibu yang mulia. Sinarilah rumah kita dengan cahaya-cahaya keimanan, dengan amal-amal perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala wujud dalam rumah tangga kita, supaya penghuni-penghuni langit akan melihat rumah kita ini bercahaya-cahaya seperti mana kita melihat bintang-bintang di langit bergemaran bercahaya ibu yang mulia. Kan kehidupan rumah tangga ini penuh dengan rahmat dan hidayah Allah SWT apabila ada amal-amal agama wujud dalam rumah tangga kita. Kan ya, suami, kan anak-anak akan menghormati kedua bapa, suami akan istri akan menghormati suami, suami akan ada kasih sayang kepada keluarganya, anak dan istri ibu yang mulia apabila rahmat wujud dalam rumah tangga kita. Sebab itulah kita perlukan hidupkan taklim dalam rumah kita ibu yang mulia. Perkataan-perkataan Nabi SAW, firman-firman Allah SWT diperdengarkan kepada anak-anak kita ibu yang mulia, dan tercetuslah keimanan dalam anak-anak kita ibu yang mulia, supaya anak-anak kita akan jadi anak yang soleh dan soleh. Pasal apa? Pasal hari-hari diperdengarkan hadis kan Nabi SAW, kalau Allah Ta'ala ibu yang mulia, kan mulut yang keluar hadis Nabi SAW, firman-firman Allah SWT, mulut ini akan mengeluarkan cahaya hidayat Allah Subhanahu wa taala. Tapi kalau mulut kita ini berbicara tentang perkara-perkara dunia ibu yang mulia, perkara-perkara yang zulumat, kan Allahu Akbar, maka keluarlah daripada mulut kita ini adalah zulumat ibu yang mulia. Ini ibu yang mulia. Talib kita kena perdengarkan dalam kehidupan rumah tangga kita, kan. Dan halqah tajwid juga kita kena hidupkan
supaya setiap anak-anak kita memahami kepentingan pembacaan Al-Quran, supaya anak-anak kita ni jadi hafiz-hafizah ibu yang mulia, alim-alimah kan. Madrasah pertama yang perlu kita wujudkan adalah dalam rumah tangga kita. Ibu-ibu orang yang paling hampir kepada anak-anak kita kan, maka anak-anak akan sentiasa kan hampir kepada ibu-ibu, dan ibu-ibulah yang sentiasa mendidik anak-anak sebelum kita hantar ke madrasah dan sebagainya kan. Kita kena buat apa ibu yang mulia? Kita kena cerita tentang sahabat-sahabat Nabi SAW, pengorbanan yang telah dibuat, sahabat-sahabat dan sahabiat untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Dan kita taskil di antara suami isteri tadi ni, kita sama-sama taskil bila kita perlu berangkat di jalan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Abang tahun ni abang kena keluar 4 bulan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini nisabnya bang, sudah sampai. Abang tidak usah pikirkan saya di rumah ini, kerana setiap abang keluar jalan Allah SWT, berangkat keluar jalan Allah SWT ni, pahala ganjaran abang semua masuk dalam akaun saya. Allahu Akbar kan. Taskil. Okey, 3 tahun sekali ibu-ibu akan keluar jalan Allah, berangkat jalan Allah SWT bersama ibu-ibu. Allahu Akbar. Ini ibu-ibu yang kita usahakan supaya anak-anak kita jadi anak yang soleh dan soleha, anak yang taat perintah Allah SWT kan, hidup dalam keadaan sederhana kan, bukan ikut kemauan tapi ikut keperluan kan. Kemauan kita besok di alam akhirat untuk kita selamat daripada azab Allah Subhanahu Wa Taala, itu kemauan kita kan, masuk dalam surga Allah SWT yang Allah SWT sediakan. Sebab itulah ibu-ibu yang mulia, Khadijah radhiyallahu anha bila buat pengorbanan untuk agama Allah SWT, Allah SWT telah beri salam kepada mereka, beri salam kepada Khadijah radhiyallahu anha. Kerana apa? Pengorbanan untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Sehingga kan Allah SWT beritahu kan, Allah SWT telah siapkan satu mahligai untuk Khadijah radhiyallahu anha yang diperbuat daripada permata, yang di dalamnya tidak ada kesusahan dan kepayahan. Allahu Akbar. Ulama kata ibu yang mulia, kenapa Allah SWT beritahu surga ini Khadijah tidak ada kesusahan dan kepayahan, sedangkan surga itu memang tidak ada kesusahan lagi dah kan. Tapi untuk Khadijah Allah SWT beritahu kan, mahligai yang dibuat permata yang mana di dalamnya tidak ada kesusahan dan kepayahan. Ulama kata ibu yang mulia, tidak ada manusia, wanita, satu orang wanita yang begitu benar-benar susah ibu yang mulia di atas dunia ini melainkan Khadijah radhiyallahu untuk agama Allah Subhanahu Wa Taala. Kepayahan, penderitaan untuk agama Allah SWT, membantu suaminya Rasulullah SAW hingga kan agama hari ini tersebar seluruh dunia dan seluruh alam. Jadi atas masuk perkara inilah ibu yang mulia kan, kita sama-samalah ibu yang mulia berganding bahu untuk majukan agama Allah Subhanahu Wa Taala di setiap penjuru dunia ibu yang mulia. Kita belajar-belajar kan, untuk bantu agama Allah SWT, keluar di jalan Allah SWT, berangkat di jalan Allah Subhanahu Wa Taala kan. Supaya apa ibu yang mulia? Supaya iman tertancap dalam hati kita ibu yang mulia. Allahu Akbar. Sebab itulah kan kita usahakan perkara ini, taskil suami ibu-ibu supaya suami ibu dapat berangkat di jalan Allah SWT bersama ibu-ibu di hujung-hujung dunia kan. Ini jur kudama hampir tiba ibu-ibu yang mulia. 20, 21, 22, 23 hari bulan 8 Agustus ini jur udama akan berlangsung di Medan sana kan. Ramai jemaah-jemaah perlu dikeluarkan untuk menyempurnakan takaza-takaza agama di seluruh pelosok Indonesia dan seluruh luar negara ibu-ibu yang seluruh dunia Allah SWT. Jadi ibu-ibu bolehlah bentangkan takaza ini kepada suami ibu-ibu supaya suami ibu-ibu dapat keluar jalan Allah SWT ibu yang dia dapat menyempurnakan takaza ini 21, 20, 23 ribu bulan. Ingatkan kembali pada suami ibu-ibu untuk perkara ini supaya ibu-ibu sama-sama berdoa kepada Allah SWT supaya Allah SWT ambil kerja daripada kita kan, ambil masa daripada kita kan, harta daripada kita Allah SWT ambil ibu yang dia. Apabila kita harta kita beri kepada Allah SWT, Allah SWT akan beri harta diri manusia kita ni dengan surga Allah SWT. Harta yang sedikit tapi balasan yang besar ibu yang dia ni surga Allah SWT. Sebab itulah ibu-ibu yang mulia, kita usahakan perkara ini supaya ibu ingatkan kembali kan, doa pada ibu, doa kepada Allah SWT. Kerana doa satu orang wanita ni ibu yang mulia tidak ada hijab depan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana apa? Kesusah payahan
satu orang wanita di dalam rumah, memasak, mencuci pakaian, melayan suami, melayani kerana anak-anak. Allahu Akbar. Suami-suami, ibu-ibu kalau di rumah dia tidur aja kan. Yang buat kerja rumah itu semua ibu-ibu. Sebab itulah ibu yang mulia, doa satu orang wanita ibu yang mulia, dia begitu hampir pada Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau boleh ibu yang mulia baca Yasin hari-hari untuk sempurnakan takaza agama Allah Subhanahu Wa Taala masa istimak nanti ibu yang mulia. Dan kalau ada kekuatan lagi ibu yang mulia, bolehlah berpuasa ibu yang mulia. Puasa khusus untuk istimak ibu yang mulia, supaya ramai jemaah dapat dikeluarkan di jalan Allah SWT ibu yang mulia. Apabila berkat pengorbanan kita, puasa kita, doa kita dengan yasinnya sekali ibu yang mulia, kalaulah ada berapa ramai jemaah dapat keluar jalan Allah SWT, semua pahala jemaah-jemaah ini akan masuk dalam kantong ibu-ibu. Allahu Akbar. Dan kantong ke kursi. Kantong ibu-ibu. Allahu Akbar. Kan? Sebab itulah ibu-ibu yang mulia, kita kena usaha hari ini supaya Allah SWT terima pengorbanan kita untuk agama Allah SWT. Jadi atas masuk ini ibu-ibu boleh tazkir lah di kalangan ibu-ibu supaya siap untuk berangkat jalan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah ibu-ibu.